Boleh. Okey, tutup mikrofon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pada pagi ini kita akan melakukan aktiviti menulis imla. 6 perkataan yang telah diberikan pada minggu lepas. Murid-murid telah menulis dalam tulisan. Ya. Dan Cikgu Hafiz akan mengulang 3 kali sahaja bagi setiap perkataan. Murid-murid perlu menyediakan buku imla dan alat tulis. Murid-murid sudah bersedia? Baiklah. Perkataan yang pertama, pinakol. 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 Yang kedua, sirung. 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 Yang ketiga, kraf tangan. Kraf tangan. Kraf tangan. Kraf tangan. Yang keempat, seni wushu. Seni wushu. Seni wushu. Yang kelima, berlatih. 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 Dan yang keenam, ketenangan. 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 Baiklah murid-murid, apabila kamu telah tulis 6 perkataan ke dalam buku imla, pastikan kamu boleh semak semula ke dalam YouTube ini. Setelah siap, sila muat naik ataupun upload ke dalam Google Classroom. Baiklah murid, itu sahaja. Terima kasih. Cikgu. Okay,